Hang bayangkan Mat, kalau hang tengok dekat mana-mana tempat lah di Malaysia ataupun di mana-mana negara sekalipun Hang biasa tengok orang-orang lelaki ke orang-orang high profile sekalipun Dia pun suka isap rokok, tak mana pun dia pun isap rokok Tapi, hang tahu tak, rokok yang diisap oleh Soekarno Dan fungsi rokok yang Soekarno duk isap tu ada something else Dan orang kaji pasal rokok ni Dan kalau hang nak tahu juga, suatu ketika dulu, rokok dijadikan alat diplomasi Ini hanya berlaku di Indonesia untuk bercerita tentang sejarah diplomasi rokok yang digunakan oleh pemimpin-pemimpin Indonesia termasuk Soekarno, aku akan datangkan dua tokoh yang suka sangat-sangat menggunakan rokok ataupun kretek selaku alat diplomasi. Yang pertama adalah Kiai Haji Agus Salim. Kiai Haji Agus Salim, ha, dia bukan orang yang buat rokok Salim tu, bukan. Okey, ha, Haji Agus Salim ni adalah seorang diplomat yang mana dia ni sangat pandai negotiate dan memang Soekarno lantik dia untuk duduk bekerja dengan Menteri Luar uh, Negeri Republik Indonesia. Satu ketika ada satu cerita di mana Kiai Haji Agus Salim, dia boleh uh, orang kata dapat buat diplomasi dengan England hanya disebabkan rokok ataupun kretek. Waktu tu dalam sejarah di Buckingham Palace. Satu ketika Kiai Haji Agus Salim ni, dia pergi ke majlis uh, pertabalan Ratu Elizabeth, Queen Elizabeth yang kedua tu di Buckingham Palace. Waktu tu kalau hendak tahu, sebelum daripada majlis pertabalan, ada satu majlis makan malam di antara banyak delegasi-delegasi dan pemimpin-pemimpin dunia dengan Queen Elizabeth dan juga King Philip yang sekarang ni Jadi waktu tu King Philip Aku tak pasal pengeking lah Sebab lah ni dah jadi king kan King Philip waktu tu Dia tengah bagi ucapan Dia bagi ucapan Aluan dan pembukaan dia Lepas dia habis je Bagi ucapan Dia tak layan Delegasi-delegasi Dan juga orang-orang Tertinggi daripada negara lain ni Kiranya Mat han, Tak kerti layan tetamu Mat Hari tunggu Dia tak Orang kata dia tak merabut gelar-gelar orang yang beriman pada hari akhirat. Hahaha. Value cream by Okay. Sambung. Bayangkan waktu tu, orang macam Kim Philip ni, dia tak layan orang lain. Dia cuma layan orang-orang elit dan juga bangsawan-bangsawan orang putih. English people. Kiai Haji Agus Salim, dia rasa tak ngam sepatutnya hang sebagai salah seorang frontman, pemimpin dunia. Hang tak boleh buat macam ni. Hang kena bercampur dengan semua orang. Di kala suasana orang ramai, duk ramai-ramai, semua tengah iso Kiai Haji Agus Salim cucuh rokok dia. Dia cucuh-cucuh. Sekali rokok dia ni adalah kretek yang datang datang dari Indonesia. Rokok dia menetangkan bau dan aroma yang sangat pelik. Orang sekeliling tak tahu weh, bau, bau mana ni Bau mana ni? tu King Philip pun tanya orang hak pakat rumah itu. Dia ada bawa something. Ni bawa apa? Ah? Waktu tu Kuyai Haji Agus Salim slow-slow pi kat dia, bagi sebatang, cucuh. Ha? waktu dia cucuh tu, dia tanya dekat King Philip King Philip hang pernah dak bau dan rasa aroma yang macam ni. Lepas tu King Philip kata I don't know. <laughs> dia kata dia tak tahu lah. Dia pun tak biasa bau. Bau apa ni? Lain macam punya bau ni. Um, dia kata balik ini adalah kretek daripada Indonesia. Disebabkan bau dan aroma inilah bangsa tuan datang berbondong-bondong ke negara saya. Oh, angkuh ha lah, waktu tu kan. Lepas tu King Philip pun dia rasa macam waktu tu dia tak tahu dia tersentak ke ataupun dia rasa macam dia kena tembak sebab dia penjajah kan. So dia pun gelak-gelak buat tak tahu lah. Tapi tak apa Cerita dia tak habis kat situ Anak kepada Kiai Haji Agus Salim Siti Aisyah kata Sebenarnya malam tu Bapak dia Kiai Haji Agus Salim ni Tak ada intention pun Nak buat benda-benda macam tu Tapi dia tengok Si King Philip ni Nampak macam Hari kekwat gila Dah lah kekwat Dia buat awkward Dia tak mau cakap dengan orang Dia tak pandai Nak communicate dengan orang Sebab tu Kiai Haji Agus Salim ajak Untuk hang berapat Dan kenal ramai orang Hang kena isap Hang kena isap kretek ni Itu berlaku Keesokan harinya Pada hari pertabalan Di Westminster Abbey Oh Robert Brush ataupun Robert Brush seorang uh, orang kata duta uh, Inggeris uh, Republik Indonesia dia ada cerita dalam buku dia bagaimana perjalanan hari pertama dan hari itu dia pesan dah dekat K. Haji Agus Salim aku tak mau Mokok merokok hari ni tolong Bau dia kuat Tapi Haji Agus Salim Dia kata Buat tak tahu Dia isap Dia isap kok Dia isap kereta tu Sampai masuk ke istana Semua dia Habis-habis dia isap tu Tiba-tiba waktu tu King Philip Mai dengan Queen Elizabeth. Dia bagi tahu dekat bini dia, this gentleman is from Indonesia. Apa efek dia? Efek dia pada hari itu, Kiai Haji Agus Salim telah berjaya mengenalkan dan mempromosikan Indonesia kepada England. Dapat free kenal macam tu je, My. Disebabkan kretek, mereka bisa untuk mencipta satu hubungan baru. Oh, dahsyat. Cerita yang kedua, kalau kita nak tahu, sebenarnya kenapa aku cakap kretek dan rokok adalah alat diplomasi terbaik yang Indonesia pernah ada. Suatu ketika pada tahun 1947, kalau kita baca jurnal di diplomasi Republik Indonesia ke Mesir dan negara-negara Arab Timur Tengah. Waktu tu, Kiai Haji Agus Salim di antara orang yang memimpin delegasi, uh, orang kata geng-geng menteri luar negeri ni, Kiai Haji Agus Salim dan yang lain orang ni, depa semua berkelana ke negara Arab. Depa pergi Mesir, depa pergi Arab Saudi, depa pergi Syria, ke semua negara Arab ni, depa pergi sebab apa? Depa nak dapatkan sokongan untuk proklamasi kemerdekaan dan nak minta negara-negara Arab ni mengiktiraf kemerdekaan negara kita dan mengiktiraf yang sebenarnya Indonesia tertekan dengan agresi militer ketenteraan yang dilakukan oleh Belanda nak minta periktirafan sampai dekat negara-negara Arab ni Kiai Haji Agus Salim seorang diplomat yang power dia boleh cakap orang putih elok dia boleh cakap bahasa Arab tapi first step dia buat apa? Kiai Haji Agus Salim dia cucuh kretek dulu bukan untuk dia lah untuk orang lah dan bila orang merasakan aroma kretek original made from Indonesia dengan aroma cengkehnya waktu tu lah pemimpin-pemimpin dunia rasa tertarik dan senang untuk bernegosiasi dengan Indonesia hasilnya pada persidangan keamanan PBB Ogos 1947 waktu tu ada satu pembentangan delegasi Indonesia yang diwakili oleh Sultan Syarif Sojat Miko dan juga Kiai Haji Agus Salim. Dia pun mementangkan tentang pidato agresi militer uh, yang Belanda buat ke atas kami dan kami nak minta semua negara mengiktiraf kemerdekaan kami. Hasilnya mereka semua dan Indonesia diiktiraf sebagai negara yang berdaulat dan negara yang patut merdeka penuh. Kesemuanya berpunca dengan sebatang kretek. Nampak tu? Nampak? Ha, dan itu aku baru cerita pasal Kia Haji Agus Salim. Sama juga benda ni berlaku kepada Presiden Republik Indonesia Soekarno. Soekarno dulu pernah kata, selagi mana aku masih bisa menghidu asap kretek dan menghirup kopi O, aku masih bisa hidup dan aku masih bisa berjuang untuk bangsa Indonesia. Sampai tahu tu, Mat, Soekarno kata. Sebab tu, kalau orang perasan, Soekarno, bila dia nak mulakan mana-mana perjumpaan dengan pemimpin tertinggi dunia, dia akan cucuh kretek dulu. Ataupun dia akan cucuk hokok dulu. Sebagai satu contoh, pernah ada perjumpaan Soekarno dan juga pemimpin tertinggi Kesatuan Soviet ataupun Rusia ketika itu, Nikita Khrushchev. Apa dia pun buat? Dia pun cucuk hokok sekali, man. Nak mulakan perbincangan kena ada hokok, kena ada kopi-o. Pernah juga dengan Tunku Abdul Rahman pun macam tu. Soekarno cucuk kereta, ada kopi-o. Benar sama juga berlaku dalam perjumpaan dia dengan Nehru, Presiden India. Sama berlaku bila mana Soekarno jumpa pemimpin Cuba, Fidel Castro, di Havana pada tahun 1960. Semua semua perbincangan tadi tu nak mencapai satu kesuksesan dimulakan dengan sebatang keretek Hasilnya apa? Hamba bayangkan, perjumpaan dengan Soviet ataupun perjumpaan dengan Nikita Khrushchev daripada situ, Indonesia bisa bawa masuk pelaburan yang tertinggi. Itu yang pertama. Yang kedua adalah dibantu dari segi sistem dan juga teknologi. Kesemua teknologi yang ada di Rusia dibawa masuk ke dalam Indonesia. Ketiga, projek-projek pembangunan dan sebagainya pun semua Rusia try dan tolong develop Indonesia. Yang keempat adalah teknologi ketenteraan yang ada pada Soviet. Semua dia persupply senjata ke Indonesia. Kesemua itu hanya dimulakan dengan sebatang Kretek Bayangkan impak dan efek dia Bila aku bercerita tentang kretek Tentang rokok semua ni Aku bukanlah nak galakkan hampa Api suruh isap rokok Isap kretek Jangan Kerajaan kita kata kita kena benci ya, asap rokok benci Amalan-amalan dan budaya ni Cuma Hari ni aku nak bercerita Itulah keunikan Bagaimana Indonesia suatu ketika Untuk berdiplomasi Mereka akan memulakan Sidang mesyuarat mereka Dengan sebatang kretek Kalau dahulu pada awal Persidangan Parlimen di Indonesia pun Diperbolehkan mengisap kretek Ha, sebabnya, Allah ta'ala alam cuma apa cakap hari ni, itu adalah keunikan yang ada pada Indonesia mungkin tak sama dengan negara-negara lain